Jadi sekarang aku nak bawa korang pergi tengok pemandangan malam dekat Hogwarts. Ai. Aduh. Aku ada ajak kawan aku tadi. Tapi bila nak record tu dia sebab bila naik boat dia macam private conversation tau dah. So dia tak boleh nak record conversation sangat. Dia privacy, dia tak boleh nak record. So terpaksalah aku buat video ni seorang. Ingatkan nak record waktu petang tu nak jadi malam kan. So sementara aku naik boat sorang-sorang ni, enjoy lah pemandangan waktu senja. Okay, buat di same day je. 7.30. Baru pukul 7.30 ni.
tak sepenuhnya gelap lagi ni. Well, tak adalah cik sangat, tapi tak gelap sepenuhnya lah. Boleh nampak awan putih lagi. Jalan-jalan dia. Okay, dah nak gelap lah. Okay, gelap lah. Ada yang buat, kalau ada orang nak buat, aku nak buat show dekat dia orang. Si tinggi-tingginya. Okay. Nak buat fireworks. Tak ada orang terbang ni. Mana orang ni? Macam seorang ni. Tak ada orang lain pun. Just me, I don't know where. Oh, ada orang. Oi. Hi, I want to show you something. Alah, dia dah belah.
Hey, give me attention. Where you go? Why are you running? Why are you running? Which came first, the fire-breathing chicken or the egg? I don't care. Not the lady. What do you think Professor Grindelwald is hiding under that hooded robe? Okay, I'll see you sampai sini je lah. Kita main. Bye.